saya nak sidai. Saya nak sidai Dr. Muhammad Khalid kerana saya malah lah nak. Saya malah jumpa orang cerdik. Ha, sebab saya rasa diletihkan oleh kecerdikan. Saya dah hidup dengan selama asrin, comfortable lah. Ha, saya dah saya dah hidup dengan selama asrin, maksudnya saya dah comfortable lah. Dunia orang cerdik saya rasa meletih is gone already. Ini jenasi sosial Tuan Haji Setiap kali membaca buku yang sama Di fasa kehidupan yang berbeza Berubah ataupun sama? Uh, kalau filem Hantuah, saya akan menangis dalam scene yang sama. Uh, filem Hantuah daripada muda sampai tua saya tengok, saya akan menangis dalam scene yang sama. Ketika Hantuah hantu Han Jebat dan Jebat berkata, kalau lelaki anakku kau pelihara lah dia, kalau perempuan anakku bagilah kepada ibunya. Scene tu sangat sedih lah. Uh, Di mana scene daripada filem yang diarahkan oleh Hussein Nani kan, Uh, Nordin Ahmad di atas pangkuan, uh, bukan Ahmad Mahmud, uh, seorang lagi hero apa nama, Yusuf, uh, Yusuf, uh, Latif Yusof. Eh? Siapa Yusuf, yang tahu hero lama apa? Film Hanjebat. Uh, Nordin Ahmad di atas pangkuan, apa Latif? Allah. Yusof Latif eh? hero dia, tak apa Saya baca uh, Nectar in the Seas eh? dengan menangis paling teruk adalah pada tahun 2004 tsunami Aceh jadi saya kena naik kapal eh? dan diorang uh, dah bagi tahu hanya akan capai dalam masa 13 jam nak sampai kan eh? saya pun tak ada buku saya daripada saya, saya terbig di siasat dalam rak saya ni tak ada buku yang saya nak ambil saya cari happily enggang lalu ranting patah tu tak jumpa saya pun capailah uh, nectar in the sieve kamala Markandaya. Dan uh, oleh kerana saya dalam on the way tsunami Aceh, beberapa visual kita dah lihat dah tsunami ini berlaku, tsunami ini berlaku, tsunami ini berlaku Ni saya nak bertolak pergi dengan uh, kapal navy daripada Port Klang. Yang uh, kapal tu speed dia 4.5 knotnya. Kapal tu pun dah dimasukkan oleh kerajaan kita, kapal lama. Atas kapal tu saya baca adalah menangis paling teruk. Daripada Nectar and the Seaf yang saya baca kali pertama adalah pada 1987. Ha, say, Berarti 2004 saya baca tu adalah titik kemuncak yang saya anggap novel ni sangat luar biasa. Satu mungkin kerana waktu tu ada tsunami Aceh. Yang kedua pada waktu tu saya dah terlalu titik senang lah. Maksudnya saya dah start daripada wartawan susah dan waktu tu saya dah pengurus bilik, bilik berita lah. Tapi oleh kerana tak ada orang yang boleh buat laporan daripada lokasi yang kritikal, saya nak latih tim ni saya kena lead the team. Ha, sebab tu saya sentiasa lead team saya sampai saya jadi CEO. Saya masih turun ground, pergi dengar bom letup, masih lagi buat penyamaran apa semua. Walaupun saya dah pangkat CEO dah. Bila saya baca tu, saya anggap dia yang terbagus. Uh, bumi manusia, bila saya baca balik, dalam dalam memori saya, dia tak ada uh, tenaga baru. Tapi saya baca dalam keadaan merasa sangat indah. Kerana buku ini adalah buku yang pernah menyelamatkan saya. Ha, berarti saya akan ulang baca je. Ha, saya ulang baca kerana terhutang budi pada buku nak bayar nak bayar orang kata apa balas budi penulisnya saya tak sempat saya tak pernah jumpa pun dengan bapak Pramodia Pak Pram ni saya tak pernah jumpa zaman dia hidup saya tak berduit bila ada duit dah boleh pergi pula dia pula dah tak ada jadi ramai lah Faisal Tehrani, ni biasa akrab dengan Pak Pram ramai orang Malaysia yang buat tesis tentang Pak Pram biasa rapat dengan Pak Pram saya ulang baca dan setiap kali saya baca dia dah tidak lagi menjadi pengajaran dia menjadi keinsafan di mana saya dah tahu warna hidup saya dah lalu banyak daripada saya terkapai-kapai. Buku inilah yang menyelamatkan saya. Mengenali Mingke. Dan uh, saya berterima kasih. Kerana tiap kali saya jatuh pada titik yang terendah sama seperti kalau saya membaca buku ni. Saya mula baca kan titik saya rendah. Saya jadi hipis, ada kerja, hidup tak menentu. Hipis budak liar di Kuala Lumpur. Dan saya rasa bangga kerana Mingke tak pernah meninggalkan saya. Sebab setiap kali saya jatuh macam tadi tengah hari kan. Saya nak sidai. Saya nak sidai Dr. Muhammad Khalid kerana saya malahlah nak. Saya malah jumpa orang cerdik. Ha, sebab saya rasa diletihkan oleh kecerdikan. Saya dah hidup dengan selama asrin, comfortable lah. Ha, saya, dah, saya dah hidup dengan selama asrin, maksudnya saya dah comfortable lah. Dunia orang cerdik saya rasa meletih is gone already. Sebab saya dah tua, 58, saya pun dah nak cuci tangan kan. Tapi saya pergi jumpa gaduh Dr. Mahmoud Khalid sebab dia berbisik. Ha, lepas tu datang Pepe Simpson tak lah berbisik. Jadi setiap kali saya baca buku ni, dia lebih kepada penghargaan. Saya akan baca sebab saya sayang. Ini adalah buku-buku yang mempunyai hubungan yang sangat intim dengan saya. Sebab dalam banyak buku yang saya baca, tak ada watak yang skizo kan saya. Iaitu datang berbisik dan setiap kali saya malah dia orang yang datang. Mungkin kerana saya dah latih daripada umur saya. Sebab saya baca buku ni, umur saya 18 tahun, 17 tahun. Saya baca Pepe Samson tu, umur saya 21 tahun. 20-21 tahun. Jadi mungkin lama watak tu hidup dengan saya sampai umur 58 tahun. Dan dia jadi masalah. Kerana bila saya baca novel sekarang, saya boleh campak. Oh. Saya kirim dekat Nur Azam Syairi, beli dekat PT Gramedia. Dia pun kata novel ni bagus. Saya tak mahu sebutlah nama penulis dia. Nur Azam pun pergilah. Azam Syairi ya, yang sekarang apa ni? MB Selangor punya uh, orang kuat media. Uh, dia bekas finas. Uh, dia sekarang juga ahli lembaga pengarah finas. Dia beli dekat saya. Sebab diceritakan di, di orang sebagai hebat. Saya baca 10-15 muka surat. Saya ingat daripada atas katil. Saya lempar tu tu tu, tu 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 tu. masuk toilet. Saya ingat nak baling kat tepi dia. Dekat tepi almari tu. Dia terpusing terus masuk ke toilet saya. Bilik saya ada toilet. Bilik, bilik utama tidur saya. Lepas tu saya baca murah kami. Eh. Dia cerita Haruki Murakami sangat hebat. Murakami saja. Yang boleh saya habiskan bacaan. Tetapi dia tidak lagi saya nikmati. Berarti buku-buku yang custom made untuk saya tu dah habis lah. Berarti waktu. Sebab sekarang saya dah ada dalam zon yang selesa kan apresiasi kita ada, ada kesombongan yang kesombongan manusia lah. Kita, sebab, sebab kita biasa pink buku, dia useful. Ha, saya biasa pink buku ni, saya pink scribe makalah Markan uh, Nectar in the Shift. Saya baca uh, Fauzia Kasinja, Do They Hear You When You Cry? Dan saya baca lah novel-novel. Mereka ni pernah, novel ni pernah membantu kita. Sebab tu saya datang sini sebenarnya, saya ingat boleh diskusi tentang buku yang tidak membantu manusia penulis duk cerita tentang diri dia, diri dia, diri dia kan. Saya nak menyampah tengok. Ha, yang tak membantu masa. Sebab saya dibesarkan dalam buku yang pinskrat membantu orang. Jadi kalau kakak tanya uh, soal saya maklah saya, kalau saya panggil kakak mesti saya menghormati orang tu tau bukan sebab awak berumur jangan jangan panik pula Saya pegang cermin tengok muka pula aku ni dah jadi kakak ke. <laughs> ha, saya baca last sekali saya baca yang habis adalah Murakami lah. Uh, tapi tak ada lah lagi buku yang saya anggap pinscribe saya dalam dunia sasar. Jadi saya beralih kepada buku-buku akademik lah. Jadi saya ingat bacaan baru saya yang terbaik. Uh, yang saya baca uh, latest masih lagi uh, Imam Syafi'i. Saya tak bawa ini hari ya. Uh, Imam Syafi'i. Yang ditulis oleh Imam Syafi'i dia. Rehlah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i tulis pada tahun 895. Uh, 795, uh ketika uh, dia berusia 28 tahun. Uh, Rehlah dia, ya. saya anggap itu yang terbaik Kerana buku tu meninggalkan kesan yang sangat besar pada saya Satu daripada 133 kitab uh, Imam Syafi'i uh, Bestseller kami Kerana saya bila cerita buku tu saya boleh cerita penuh perasaan Kerana buku tu mengubah saya dalam banyak hal Tertib, adab Dan saya ni macam Buku balik dalam agama ya. <laughs> Bukan kak -kak -kak. maksudnya uh, Baru belajar kata tokoh-tokoh dalam agama ni hebat Kemudian saya fikir buku kedua yang paling bagus saya baca adalah Muhammad oleh Martin Ling. Terutama chapter Siti Khatijah lah. Sadiqina Khatijah. Saya sampai sekarang takut nak baca Sadiqina Khatijah kalau waktu ada isteri saya apa semua. Tak pernah tak menangis. Bila baca chapter Sadiqina Khatijah ni, mesti menangis. Sebab itulah chapter yang boleh menewaskan orang-orang yang sombong. Itulah chapter yang boleh menundukkan orang-orang yang keras hati. Itulah chapter yang boleh menewaskan mereka yang merasa dalam hidup semua benda tentang diri mereka adalah benar belaka. Itu dipanggil sebagai chapter penunduk ha, kalau kita baca kan. Dan kemudian kalau saya rasa sesekalilah saya rasa rimas dengan politik semasa, saya baca uh, Muhammad daripada bahagian Haji Widak sampai dah Rasulullah wafat. Ha, chapter itu menenangkan kita kata taklah ini menggambarkan akhir zaman dan taklah ini menggambarkan kelingkupan Islam. Kerana Rasulullah dua bulan sebelum dia meninggal pun krisis yang menggambarkan akan ada krisis umat yang panjang selepas itu adalah kuasa di tangan lelaki, fitnah di tangan wanita. Uh, Itu yang saya, saya fikir. Okay, tak banyak uh, buku novel yang membantu saya. Saya lebih suka membaca autobiografi. Lah. Lepas tu saya tak jual novel. Uh, walaupun bidang saya adalah sastra, susah tuan-tuan nak tengok saya jual novel ni. Saya dapat buku ni, eh. saya nak review pun saya takut dia tak boleh pinscribe. Tuan-tuan rasa baca letih. Sebab buku ni stamina dia adalah untuk orang yang nak memahami eh, uh, latar budaya buku ini sangat tinggi karena dia menyerahkan sosiologi, sosiologi dan juga geopolitik serta kritik uh, apa perlambangan dalam sastra tahun 60-an. Jadi saya tak jual sangat sebab saya takut tuan-tuan beli, tuan-tuan jadi pembaca sebab saya sedang mengubah arus di mana menjadikan orang yang membeli buku dia adalah pengguna. Saya pin scribe buku untuk make sure tuan-tuan jadi uh, beginner ataupun uh, new reader. Dengan pin scribe buku, tuan-tuan adalah pengguna. Macam mana tuan-tuan membayar untuk makanan-makanan untuk memberi khasiat, tentang membeli buku kerana buku memberi gizi, gizi mental atau gizi emosi.